Assalamualaikum. Pemain naturalisasi terbaru Indonesia, Jordi Amat, menafikan khabar angin yang mengatakan beliau akan menyertai JDT selepas kontraknya bersama Kelab Belgium KAS Eupen tamat pada 30 Jun ini. Menurut laporan media Indonesia, Jordi menyatakan beliau tidak akan menyertai mana-mana kelab dalam masa terdekat kerana mahu menyelesaikan segala proses dokumentasi bagi menjadi warga negara Indonesia. Tidak, memang banyak khabar angin apatah lagi. Kontrak saya akan tamat 30 Jun ini. Fokus saya ketika ini ialah menjadi warga negara dan menyertai skuad kebangsaan yang akan beraksi pada bulan Jun ini. Apabila semua selesai, barulah saya membuat pilihan yang ada dan akan mempertimbangkan tawaran yang sesuai, katanya. Sebelum ini, beredar khabar angin di media sosial yang mengatakan Jordi Amat bakal menyertai JDT dan akan mengisi kuota import Asia Tenggara memandangkan beliau semakin hampir untuk mendapatkan kerakyatan Indonesia. Selain Jordi Amat, seorang lagi pemain iaitu Sandy Walsh juga semakin hampir untuk melengkapkan proses bagi menjadi warga negara Indonesia sekaligus menjadi senjata baru skuad Garuda di bawah bimbingan Shi Tin Yu.